Laju je lah, laju. Tengok bawah. Tengok bawah nak landing mana. Ha. Sini kat saya ni. Tolak, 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 tolak kaki. Atas batu tu. Itu. Tolak lagi, tolak kaki. Ya. Ya. Tak bet ni macam. Ha? Tiga. Okey. Ya. Tolak lagi, tolak lagi. Lagi, lagi, lagi. Okey. Lagi, lagi, lagi. Okay. Lagi, sini, sini. Sini, kat saya. Ha, tolak, guna kaki, tolak, bawa diri ke sini. Ha. Ha, guna kaki, tendang dinding tu. Ha, tendang. Yes, ha. Yes. Kendurkan. Kendurkan. Lagi, lagi. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Pijak kaki bawah. Sikit lagi. Berdiri betul-betul. Batuk main ni. Pijak kaki bawah. Okay. Oh. Dah sampai bawah. Hari ni tak mati lagi. Okay, buka. Buka ni. Mana? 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 Bulu pertama ni? Boleh cuba lagi naik tangga ni. Kis mula atas. Ya.